Ni saya akan tunjuk cara-cara slime, nak main slime. Okey. Yang ni slime Nutella. Tiada 3 je slime. Yang lain saya tak tahu. Ni slime Nutella, dia ada bau. Saya beli kat kakak saudara. Dan ni slime manis tu. Oh, yang ni ada manis. Ini baru. Yang ni slime dia warna ni je. Tak ada benda, saya tak tahu apa. Tak. Pasal suruh dia slime baru dia letak. Tak nak. Dia letak ni. Okay, ni kita main. Sebab kalau yang susu yang tak main sama. Kalau yang susu ni dia main macam ni lah. Macam ni. Tapi kalau dia buat dengan dia buat apa ni? Dia buat dengan boraks. Ada lain. Ini buat dengan boraks. Okay. Dia pakai boraks. Dia sticky. Dia kena letak je dalam bekas dia. Okay, kita lagi. Yang ni. Tak maaf lah kalau dia tak jelas. Ada bubble. Kalau jelly ni dia buat pakai benda lain. Ini dia pakai air mata tu. Okey. Dia main atas kapet. Okey. Okay, bye. Jangan lupa komen, subscribe di bawah. Okay, dan share. Okay, bye.